dari tetamu istimewa Chef Kok yang menyuruh saya memasak masakan Negeri Sembilan. Ini kat Perak ya. So tadi saya terima cabaran dia. Tak lama lagi dia sampai. Saya memang dah dekat dengan hotel. On the way sampai, saya tengah menunggu ketibaan dia. Tu dah bunyi telefon, kira-kira dia dah sampai dekat-dekat sini dah tu. Halo, Assalamualaikum. Encik Bob, kat mana ni? Saya dah tunggu lama dah ni. Tak sabar ni nak tunjuk demonstrasi masakan. Berapa minit ni? 5 minit? Okey. Assalamualaikum, kita jumpa lagi Chef Bob Cooking series your season yang kedua kali ni. So, ini hari is special edition. Kita nak masak bersama seorang daripada legend alive yang ada kat Malaysia ni, Chef Jamilin Nafriah. Dulu dia seorang yang very active dalam kulineri Malaysia. Tapi sekarang ni dia dah buka satu restoran, restoran Talai Berapi yang berada di mana? Di border kanan yang berkenaan dengan Manjung ni, border dekat sini. So, I purpose ni memang nak masak dengan dia. Kita jumpa lagi kejap lagi, masak bersama dia. Alright, jom kita masak dengan dia. Assalamualaikum Chef. Minta maaflah saya terlambat sikit Chef. Apa khabar? Alhamdulillah Chef, walafiat. Sibuk nampak jalan-jalan ni. Ini sebelum apa ni kita masak, kita kena tak laju. I see. Okay. Ini yang paling orang kata yang paling renyah dia. Kerja dia. Untuk peminat-peminat kat luar, Chef Bob Cooking kali ini is a special one. Saya memang sendiri datang di Botol ni untuk jumpa dengan Master Chef Jamili ni yang memang one of the legend alive yang kat di Malaysia ni, masak salai. Saya tak tahu apa yang dia nak masakkan salai ini, menu yang hari. Chef, apa menu yang sini ni? Menu kita ada daging salai. Daging salai. Bitik salai. Bitik salai. Ayam kampung salai. Mampu banyaknya. Kambing salai. Mampu sedapnya. Ikan cili salai. Ya Allah meliuh. So, yang mana Chef paling? Saya memang suka kalau makan daging salai ni, Chef. Memang kena pasal. Untuk pengetahuan Chef, daging salai ni adalah menu yang paling laris di sini. See? Siapa-siapa yang berminat nak makan daging salai, itik salai, apa lagi ikan keli salai, di salai, restoran Salai Berapi. Hanya di Salai Berapi. Di Salai Berapi. Di mana Chef? Di Perak Tengah hanya satu sahaja. Di Perak Tengah satu sahaja. Chef, jangan tunggu lama. Jangan tengah banyak lah. Bau pulau tengah. Pulau tengah. Jom. Ini rebus lebih kurang dalam 1 jam rebus tu. Betul je kan? Okey. So, bahan-bahan dia Chef Jamili boleh terangkan kita punya masakan ni? Okey. Ini masakan ni ala-ala Minang, Padang. Tapi yang spesialnya saya ada campur rempah Arab. Okey. Wow. Untuk yang pengetahuan kat semua, restoran Salai Berapi ni menu dia utama is semua berasaskan salai. Yeah. So, dia punya masakannya base dia pada satu paste. Satu paste dia. So, rahsia paste Jamil ini, dia bagi tahu dengan saya ada bahan-bahan dia. Saya bagi tahu ni betul bahan tadi saya tengok tadi, serai betul tak? Ya, mesti kena ada serai. Mesti ada serai ni apa? Daun lima purut. Inilah kita taruh. Oh, kita lah dah taruh. Wangi. Wangi. Kita ada lengkuas, cili padi. Mesti ada cili padi juga ada. Okey, kita ada kunyit, kita ada brown sugar dan rempah ni. Rempah ni saya terperanjat Chef Jamili guna rempah Arab. Saya buat R&D ni 3 bulan. 3 bulan dengar tu. Hasil yang Chef makan tadi. Guys, okey tak ni? Makan. Cantik dia. Dua kali tambah dia. Yeah. Okey, rahsia Chef Jamili ni sekarang ni dah ada, dia pakai rempah Arab untuk masukkan dalam Salai Berapi yang ada, menu yang berada di restoran Salai Berapi ni. Dan juga kita mesti ada santan. Santan pekat. Santan pekat. Ni daging yang telah direbus dan salai. Saya dah salai tadi. Dah dapur dah. Dapur tadi. Kemudian Chef, Chef pun saya terperanjat. Chef guna cukup rasa. Cukup rasa ni important. Ini memang. Ini sebenarnya saya tak suka pakai adik motor. Okay. Ini ganti ke? Ini Maggi cukup rasa. Okey. Maggi cukup rasa ni kalau pergi mana-mana saya masak, kebanyakan semua chef-chef semua pakai Maggi cukup rasa ni. Thank you Maggi. Thank you very much. You make Punya macam-macam lah. Betul. Dan sedikit white pepper kita. Alright. So, kita kena blend serai, cili padi, lengkuas. So, inilah hasil dia. Okey. So, chef dah boleh masak, chef? Boleh.
silakan. Okey, kita masak sekarang dengan Chef Jamie. Okey, api kita dah pasang. Kuali pun dah panas. Okey, Chef. Belum ambil daging. Daging dulu, Chef, masuk dalam. Dalam semua. Boleh masuk dalam. Ini 3 kilo. Okey, ini jatuh 1/2 kilo ah. Oh, Chef, dia tak ada tumis-tumis pakai minyak ke apa semua tak ada, Chef? Pulang, kepulang. Tapi pulang. Saya kat sini saya tak tumis. Tapi jangan lupa jangan buang dia punya kuah dia. Oh, kuah dia, dia punya jus dia yang daripada daging yang kita gabung tadi tu. Inilah yang akan datangkan rasa smoky. I see. So, mana yang kat luar tu saya terangkan mana tak dengar sebab kita di berada di tepi jalan ni, kereta keluar masuk keluar masuk katuk takut tak dengar. Kita slicekan daging ni, jus yang kita gabung tu kita ambil kita guna terus ya, Chef. Okey, kemudian Chef. Ini dia paste yang kita blender tadi. Okey. Masukkan yang lengkuas, cili lengkuas padi serai, dengan serai tadi kita masukkan dalam. Cili padi ni. Aha. Kalau nak pedas, kuranglah. Okey, siapa nak pedas, letak nak extra pedas. Ha, extra pedas. Oh, okey. So tapi memang ini natural, masak terus tak ada pakai apa? Minyak ke apa, kolesterol. Ini memang diet ni, Jeff. Ya. Aha, cantik. Kalau dia tak tahan pedas tu, kita kurangkan cili padi ya. Oh. Kalau saya tadi makan alai berapi je, memang berapi je. Berapi-rapi, tapi berapi dia dua kali tambahan, tak boleh tahan. Terima kasih, terima kasih. Sedap je. Okay. So, biarkan dia buat apa sih sebab ni? Lebih kurang dalam, kita dah rebus 1 jam juga. Betul? Satu jam? Betul. Jadi tak payah, tunggu lama. Okay. Terus ambil santan. Terus ambil santan. Tuang dalam terus semua. Disebabkan dah rebus awal-awal, dah lembut, kita masukkan santan. Santan ni pun dalam? Dalam 250. Eh, wait, dia masukkan ni. 500 ml. Okey, bismillah makan wajib. Oh, santan memang kena lebih sikit ya. Okey. Baru padu. Baru padu. Cantik. Okey. Terus saja. Terus sudu. Sudu. Okey. Tentang apa, Jeff? Maggi cukup rasa terus. Ah, jangan lupa. Maggi cukup rasa mula-mula, okey? Baru. Ah, berapa 2 sudu, Jeff? 3 ejah dulu. 3 ejah dulu. Kita letak 1 sudu, 2 sudu, 2 sudu dulu. Okey. Okey. Brown sugar. Brown sugar. Berapa dia? Brown sugar. Aku memang banyak sangat. Okey. Okay. 1 sudu. Okey. Kemudian rempah arak. Berapa sudu? Setengah sudu. Setengah sudu. Rempah arak ni kita boleh pakai macam rempah mandi rice ke kapsa rice. Ya, boleh je kan? Okey. Lada sulah. Lada sulah. Okey. Lada sulah. Okey, cukup. Kunyit. Kunyit. Powder. Okey. Cukup, Jep? Satu benda kita terlupa. Apa satu lagi, Jep? Garam. Garam. Dia panggil garam. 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 Ambil garam. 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 Kita jumpa balik. Mana ada bagi garam, Jep? Kita lupa tu. Garam. Maklum. Aduh. Okey, kita masukkan garam sikit, Jep. Bila-bila garam. Okey, jangan lupa garam. Cukup? Jangan tutup. Nanti kita kalau kita boleh adjust lagi. Kita adjust lagi. Okey. Apa lepas tu, Jeff? Daun kunyit. Daun kunyit nak daun 50 purut. Okey, kita ni koyak-koyakkan dia. Koyak-koyakkan dia. Daun 50 purut jangan lupa. Okey. So, masukkan dalam. Semua siap, ha? Semua boleh. Oh, dah. Chef, bau dah naik. Sedap ni. Okey, mari kita tengok dekat sikit. Tengok macam mana dia punya kuah dia, likat dia. Nampak tu. Tengok pekat dia. Ini rahsia Chef Jamili. Salai berapi. Ini dah pecah rahsia ni, tak boleh sebenarnya ni. Tak apa. Yang penting kadang-kadang chef saya percaya walaupun main resipi dia sama je, tapi air tangan dia. Air tangan yang rezeki tu tak boleh. Betul. Yes. Air tangan siapa-siapa memang tak boleh tukar. Tapi resipi memang dia boleh follow. Sedap tak sedap tak? Asal keping saya dah lupa taruh ke tak taruh tadi? Asal keping! Asal keping batu tadi! Asal keping! Saya tolong saya, jangan lupa saya. Asal keping tadi! Nanti tak tukar makanan saya, saya. Asal keping, kalau tak ada keping. Asal keping, saya tak lupa. Asal keping, saya masuk. Asal keping, masukkan satu. Berapa dua ya? Satu cukup. Satu cukup. Asal keping kita jangan lupa. Tadi lupa garam, lupa lagi. Aduh. Kadang-kadang saya kita masak ni. Bok datang dari jauh sikit, saya faham. Betul kan? Tapi at least saya dapat, saya rasa memang sangat best bila masak dengan Chef tadi. Bila especially masa salai tadi. Apa lagi dia? Boleh rasa? Okey, saya dah lepak-pak rasa ni, Chef. Okey, Chef berada. Favorite, Chef. Favorite. Tengok. Ikat. Pekat. Kalau sedap, bagi tahu. Tak sedap pun bagi tahu. Alamak. Bismillahirrahmanirrahim. Biar tak handsome tapi pandai masak. Betul, Chef. Jom.
kalau orang KL cakap padu je, padu. Guys, lemak dia, cili dia, daun limau dia, rasa smoky dia. Kalau orang cakap padu teruk, padu teruk, so, sedap je. Yang mana-mana dari, yang jauh-jauh tu kalau nak rasa kelainan, datang lagi Salai Berapi. Salai Berapi? Salai Berapi di Botol, Botol Lebuh Raya, Lumur Tipo. Chef, pukul berapa buka je? Pukul 10 pagi sampai 3:30. 3:30. Tapi hari Ahad kena call awal-awal. Satu clear. Okay. Lain clear nanti. Guys, hari Ahad memang satu full house kat sini. Satu Ahad memang full house weekend. Benda tu sebab lah, memang kena queue up kat sini. So, Chef, asyik rasa dah ada nasi yang mana? Dah ada masak dah. Sangat sedap guys. Kita boleh try. Tutup api. Boleh letak mangkuk je lah. Tunduk. Okay. Kita jumpa sekejap. Okay, Chef. Saya nak serve dah ni. Okay. Tengok yang mana yang nak dekat-dekat tu tengok. Ah ni. Resepi salad. Ah, bergantung ha. Oh, Chef. Ini mahu lagi dua pinggan ni, Chef. Orang yang kita, okay. Kita ada tetamu istimewa Chef Saiful Bahri. Ah, tapi saya memang bawa Chef Saiful ni. Dari jauh ni. Chef, baiklah sini Chef. Sikit Chef. Chef Rizal, kita jangan lupa. Ah, Chef Rizal pun tolong ambil gambar saya tadi, okay, ni tadi. Terima kasih semua. Okey. Kalau nak rasa, ah, mainlah rasa sikit. Kita sama-sama rasa kat tabuk kat meja. Okey, kita rasakan meja kat meja ya. Dipersilakan. Guys, Chef, apa nak apa-apa nak cakap? Terima kasih apa-apa untuk yang untuk menu ni. Okey. Baiklah, saya ucapkan terima kasih kepada Chef Bob. Terima kasih Chef Rizal, Chef Saiful. Sanggup sudi datang ke Salam Sapi 3 jam, 4 jam datang lah. Lebih kurang 3 jam je. So, dalam pelan-pelan. Terima kasih. So, insyaAllah di lain masa, kalau Chef Bob sudi lagi datang masak sini, mesti saya sedia. Alright. Menu yang terbaru. Okay guys, untuk di luar sana yang nak ingin nak rasa Salai Berapi ni, daging salai, ayam salai, itik salai, main kita moh lah kita ke moh lah kita di Salai Berapi Jalan Bote ni. Okey, buka setiap hari pukul 11 sampai pukul 4. Ingat Salai Berapi. Okey yeah, guys, thank you very much. Kita jumpa lagi minggu hadapan insyaAllah. Terima kasih Maggie, terima kasih Syahwal, terima kasih kepada semua Salai Berapi punya staff bro yang masak sedap yang saya makan tadi. Chef Jamili, terima kasih banyak. Sama-sama. Definitely I will come back untuk next video dengan Chef Jamili. See you guys. InsyaAllah.